Cuaca baik. Terima kasih Redwin dan Hana di studio Selamat Pagi Malaysia. Ketika ini, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM antara petugas Barisan Harapan yang sentiasa bertungkus lumus dalam memerangi wabak COVID-19. Jadi di Langkawi hari ini, JBPM Langkawi mengambil inisiatif dengan membuat sanitasi awam ataunya cemar di salah sebuah flat, iaitu flat Taman Berlian. Jadi untuk memperincikan dengan lebih lanjut berkaitan dengan ops sanitasi awam pada hari ini, bersama saya ketika ini ialah Ketua Zon Langkawi Muhammad Fadullah Muhammad Nur. Jadi Tuan, terima kasih kerana sudi bersama kami. Tuan mungkin boleh memperincikan kepada para penonton berkaitan dengan ops yang diadakan pada hari ini. Okey, terima kasih kepada pihak RTM yang dapat memberi liputan tugas-tugas yang Jabatan Bomba lakukan pada pagi ini di daerah Langkawi. Okey, operasi pada hari ini kita namakan sebagai operasi ops sanitasi awam, di mana ia dianjurkan oleh Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT, dan agensi yang ditugaskan di bawah KPKT ini salah satunya adalah Jabatan Bomba sendiri dan juga pihak berkuasa tempatan yang banyak memainkan peranan untuk tugas-tugas ini. Okey, tujuan kita lakukan operasi ini lebih kepada pencegahan Tujuan kita untuk pencegahan, di mana lokasi-lokasi yang kita pilih ini ada sebab-sebab tertentunya, kemungkinan dari segi ada huraian dia faktor dia dari segi kepadatan penduduk dan sebagainya Dan tugas hari ini kita berpandukan kepada SOP daripada pihak KKM sendiri, di mana tata cara pembersihan dan juga disinfeksi di tempat awam. Tujuan utama yang kita lakukan adalah untuk membasmi kuman di tempat yang kita target boleh tercemar daripada manusia sendirilah. Tuan, mungkin mengapa flat dipilih sebagai lokasi untuk sanitasi awam pada hari ini? Okey, untuk makluman, di daerah Langkawi ini untuk fasa pertama telah pun selesai dijalankan, dan pada kali ini kita pilih flat di Taman Seri Belian ini kerana kita kira kapasiti penduduk di sini agak ramai, dan bila bilangan penduduk ni ramai, jadi ramai yang akan menggunakan laluan-laluan awam untuk tangga-tangga naik ke rumah masing-masing dan juga kawasan parking ataupun ada tempat-tempat duduk awam dan sebagainya Jadi kita lakukan di sini dengan harapan kita lagi satu sebagai satu inisiatif daripada pihak bomba sendiri dalam khidmat masyarakat setempat, dan juga kita sebagai satu orang kata apa, teladan untuk diikuti oleh orang ramai sendiri, di mana tugas ini bukan sahaja agensi yang boleh lakukan tetapi orang awam sendiri pun boleh buat masing-masing dengan kaedah yang boleh kita pelajari Okay, Tuan, selain daripada sanitasi awam ini, mungkin Tuan boleh jelaskan kepada para penonton apakah peranan JBPM dalam menghadapi wabak COVID-19? Okey, secara umumnya peranan pihak JBPM ni bermula daripada frontliner kita panggil ketika ketibaan masyarakat ataupun rakyat Malaysia yang pulang daripada Wuhan tempoh hari, di mana kita kenali sebagai OPS HADR, Humanitarian Assistance Disaster Relief, di mana kita ada 4 OPS yang kita lakukan sebelum ini, iaitu daripada Wuhan 2 kali pesawat pulang, daripada Iran sekali, dan juga daripada Itali yang terakhir. Dan selain daripada itu, kita juga terlibat di kawasan yang dikenali sebagai epicenter ataupun red zone, di mana kita lakukan tugas-tugas decontamination kepada kawasan tersebut. Dan selain daripada itu yang saya sebutkan tadi itu, yang pesawat tu kita juga lakukan tugas decontamination kepada pesawat, kepada barangan dan juga kepada masyarakat ataupun individu yang pulang Baik, terima kasih Tuan. Jadi saya kira setakat itu sahaja perkongsian dari Langkawi hari ini. Kembali kepada Redwin dan Hana di studio Selamat Pagi Malaysia.